Belajar diet 6. Topik pembelajaran, aksi memasak. Chuẩn bị. Sediakan. Nấu. Masak. Cắt. Potong. Băm. Cincang. Thái lát. Hiris. Gọt vỏ. Kupas. Rửa. Basuh. Tráng. Bilas. Làm khô. Keringkan. Luộc. Rebus. Chiên. Goreng. Nướng lò. Bakar. Nướng. Panggang. Hấp. Kukus. Khuấy. Kacau. Trộn. Campur. Rót. Tuang. Thêm. Tambah. Hâm nóng. Panaskan. Làm nguội. Sejukkan. Phục vụ. Hidangkan. Nếm. Rasa. Nêm gia vị. Perasakan. Để ráo. Toskan. Đậy lại. Tutup. Rót. Hâm nóng. Đậy lại. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.